Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Rupa-rupanya, Cikgu Azman Nasruddin, Ahli Parlimen Padang Serai, dituduh bersubahat dalam perbuatan rasuah. Bukannya dia yang terima rasuah tu. Tapi kalau kita tengok tajuk-tajuk berita dan sebagainya, seolah-olah macam dia yang minta rasuah dan dia yang dapat rasuah tu. Tapi itulah tak kira lah apa pun tajukkan yang penting, reputasi Cikgu Guman cuba akan diburuk-burukkan oleh sesetengah pihak. Tu yang Cikgu Guman kata, pertuduhan ini lebih kepada pertuduhan politik untuk menutup mulut rakyat berkenaan dengan isu-isu lain yang lebih besar. Kalau sekali fikir pun macam betul je dapatnya kan? Kita intro dulu. la, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya yakin anda tahu yang hari tu saya telah membawakan satu cerita yang Cikgu Azman Nasruddin, ahli Parlimen Padang Serai yang juga merupakan mantan Adul Dunas, telah didakwa oleh SPRM atas tuduhan rasuah. Di mana pada ketika itu, butiran kes memang kita tak tahulah sebab kita memang menantikan pertuduhan kes pada semalam. Pada peringkat awalnya, beliau ini dikatakan menerima rasuah berhubung dengan pemberian tanah untuk satu projek feedlot bawah kedai agro. Dan pada pertuduhan semalam, rupa-rupanya yang Cikgu Man ini dituduh bersubahat dalam felicitip rasuah di mana yang bagi rasuah itu nama dia ialah Hasan Naim kalau tak salah saya and then yang menerima rasuah nama dia Amar Aswad tetapi cikgu Mat ini dikatakan cuba untuk facilitate perbuatan itu dengan mengarahkan Uh, ketua kedah agro untuk memberikan tanah kepada Hassan Naim ini untuk memberikan surat sokongan macam tu lebih kurang jadi Cikgu Ban ini didakwa bersubatlah dalam perbuatan rasuah tersebut di mana rasuah itu dikatakan berlaku sekitar bulan Mei ke Jun tahun 2020 macam tu lebih kurang tuan-tuan dan puan-puan sekalian dan bila saya mendengarkan tentang pertuduhan yang dikenakan saya ialah of course lah kan bersubahat pun tak boleh juga sebenarnya tetapi macam kelakar. Kenapa saya kata kelakar? Sebab saya bajet bila Cikgu Man ini sampai ditahan dikatakan diberkas dan sebagainya ingatkan Bersona lah kan dia punya apa tu penglibatan dan rasuah itu mungkin dia yang tawakan rasuah ke dia yang minta rasuah ke apa-apa ke tetapi rupa-rupanya dikatakan bersubahat saja dan itu pun belum tentu lagi masalahnya. Tapi dia punya cara SPRM handle kes ini dengan Cikgu Man Macam benda tu besar gila tuan-tuan sekalian Bahkan boleh saya katakan macam lebih besar Berbanding dengan aduan adu sabah yang dikatakan meminta rasuah itu kan Lagi besar nampaknya So sebab itulah saya beranggapan jugalah kan Macam benda ini seolah-olahnya macam hendak mengalihkan isu mengalihkan isu kita daripada Pembicaraan of the year yang membabitkan Albert T dan juga Syamsul Iskandar Makin serta Sofia Rini Boyong itu dan juga isu-isu berkaitan dengan Anwar Ibrahim Azam Baki dan sebut-sebut namanya macam-macam lagi lah dan yang terkini tuduhan Rafiz Ramli yang SPRM dipergunakan untuk membuat intimidasi terhadap calon-calon pemilihan PKR yang menentang Kem Duri Izzah banyak sebenarnya isu tapi sekarang ini mereka cuba isu yang cikgu Goman lah tapi having said that lah tuan-tuan dan -tuan sekalian. Saya tak adalah kata cikgu man tak bersalah. Saya cuma katakan anda kata kalau betul, betul ada kes bicarakan dengan adil dan yalah dapat capalah keputusan insya-Allah. Kalau bersalah bersalah lah. Kalau tak bersalah tak bersalah lah. Cuma macam yang agak kelakalah bagi saya kan bila dia punya fanfare tu oh ahli parlimen pada serai sakau dan sebagainya. Padahal kalau kita ikutkan pertuduhan, beliau tak dapat apa dia rasuah tu. Beliau cuma subahat dikatakan bersubahat untuk memudah cara agar kedah agro keluarkan surat sokongan untuk si Hassan Naim ini dapatkan tanah untuk projek fitlaw ni. Itu saja. So, kesalahan yang dikatakan dilakukan oleh Cik Gemat ini sebenarnya lebih kurang kesalahan yang dikatakan dilakukan oleh si Syamsi Skandar je. Iaitu mengarahkan surat sokongan dia keluarkan. Tapi itulah, benda-benda macam ni memang telah kata apalah tuan-tuan sekalian memang satu perkara yang sangat luar biasa. Almaklumlah, dekat Madani ini memang banyak perkara yang luar biasa sebenarnya. Cuma adalah beberapa kenyataan yang dikeluarkan oleh peguam kepada Cikgu Man iaitu Anne Surindran berkenaan perkara ini. Dan Cikgu Man pun ada something to say jugalah pasal ini. Ada tonton video-video ini. Kita mendapati charge ini adalah defective. Charge ini adalah um, tidak sah. Ha? Tidak teratur, tidak sah dari segi undang-undang. Okay? Kerana kita mendapati bahawa tidak ada basis atau asas Okay, untuk membawa Pertuduhan ini kerana aku, aku, Daripada perincian Di dalam pertuduhan ini yeah, The details of this charge Sebenarnya tidak ada pun Sesuatu kesalahan Yang dilakukan oleh Saudara Azmat Ya yeah. Kononnya bersubahat untuk mengeluarkan surat tawaran Ya yeah. Tapi tak ada apa-apa um, uh, Fakta yang menunjukkan apa-apa kelakuan yang salah atau menerima rasuah dan sebagainya. Okay, it is a baseless charge daripada penelitian kami. Tuduhan yang telah dikenalkan kepada saya adalah tidak berasas, tidak membuktikan, ha? tidak dalam di dalam butiran petuduhan tidak membuktikan saya menerima atau meminta wang, menerima wang atau meminta wang. Dan saya cuma dituduh bersubahat Uh, mengarahkan Itu juga adalah satu tuduhan yang Secara umumnya Tidak ada satu pun bukti yang boleh mengaitkan. Tapi apapun tidak apa uh, Pihak peguam saya Akan uh, memfailkan Ke mahkamah tinggi untuk kita Write off lah uh, kes ini Kita akan cuba lawan Dan yang, yang keduanya tentang uh, Pasport saya yang ditahan Itu juga saya ingat uh, Kita akan lawan juga di mahkamah tinggi Supaya pasport saya boleh dikembalikan Okey. Jadi, uh, saya nak bagi sikit kenyataan lah. Kenyataan yang bersifat politik lah. Okey. Sebab saya, bagi saya, saya yakin ini tuduhan yang bersifat. Ada unsur-unsur campur tangan politik. Okey. Sebab saya dimaklumkan oleh seorang lagi tertuduh bahawa kemungkinan kes beliau akan dituduh pada bulan Januari ataupun Februari. Beliau juga terkejut. Tiba-tiba beliau juga dituduh sama dengan saya. Maknanya ada pertuduhan segera yang dibuat untuk menutup kes-kes yang berlaku dalam seminggu dua ni. Jadi saya nak pesan kepada pihak eksekutif, jangan campur tangan dalam urusan legislatif. Kena ada pemisahan kuasa. Kamu berjuang selama tiga tahun, bukan tiga tahun, 25 tahun reformasi, reformasi, reformasi. Tetapi di sini nampak sangat ada campur tangan politik dalam um, untuk uh, menjatuhkan sesuatu dakwaan palsu ataupun fitnah terhadap lawan politik kamu saya mungkin tidak selantang YB Takiudin ataupun uh, YB lain-lain di parlimen tetapi saya saya ada sedikit membuat teguran isu-isu yang berkaitan dengan apa yang berlaku dalam negara kita kita ada banyak kalau betul-betul nak dakwa dakwa 13 ADUN Sabah yang telah pun disiasat ada rakaman, bukti rakaman, dah siasat ataupun belum didakwa. Atau dah didakwa kes-kes itu. Kemudian, uh, kes Yusuf Rauta, adakah yang tertuduh yang dibuat terhadap Yusuf Rauta itu sudah pun disiasat ataupun belum? Uh, jadi, saya ingat uh, laksanakanlah pembaharuan yang betul. Jangan nampak uh, wayang lebih. Jadi, saya minta lah kerajaan yang sudah pun berusia 3 tahun ini yang dipimpin oleh PMX ini supaya benar-benar takut kepada Allah ha? jangan gunakan kuasa untuk tekan kepada orang lain tetapi dalam masa yang sama kamu menggunakan kuasa untuk kepentingan peribadi kamu macam saya katakan saya tak nak lompat terus ke kesimpulan bagi saya bila ada kes jika ada kes siasat bicara dan ialah capailah keputusannya ada kata kalau cikgu Man bersalah dan dia bersalah ada kata kalau tak bersalah dan dia tak bersalah Cumanya satu perkara yang ingin saya tegur lah. tu tak banyak kepada media, kan juga kepada SBRM dan sebagainya. Janganlah bila kena dekat geng-geng pembangkang. Korang punya fanfare tu macam, fuih, leh, macam betul ayat dia kan. Kira macam kesalahan tu besar gila. Padahal kesalahan tu tidak sebesar dia gemar kan. Tapi kalau benda tu kena dekat geng-geng kerajaan, contohnya kan, cuba untuk di downplay dan sebagainya even SPRM pun berkelanggan kenyataan oh kami mendapati siasatan kami mendapati tidak ada calon-calon pemilihan PKR yang terlibat dalam aktiviti rasuah dan sebagainya sebab nak counter apa yang Rafizi sebut itu tu kan tapi itulah benda-benda macam ni menampakkan yang itulah kita rasa madani ini memang sebesar boleh lah sebenarnya apa je benda yang pelik-pelik zaman dahulu ianya tidak pelik lagi pada zaman madani ini benda yang kecil akan dibesarkan benda yang besar mungkin akan cuba diperkecilkan nak macam mana? Kerajaan ini kan kerajaan mereka. Sekata mereka lah. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Ini semua kerja orang gila ni Allah. Itulah saya berkomen. Orang gila lah.